Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sheikh Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Apabila jadi kes baru-baru ini orang bunuh diri dan ia berlaku pada situasi COVID-19 yang ada sekarang ini pandemik yang begitu menakutkan kita. Saya berasa sangat-sangat sedih macam mana seorang rakyat Malaysia yang berada dalam kerajaan yang begitu maju ini masih ada orang membunuh diri atas kesusahan dan juga keresahan yang berlaku dalam kehidupan mereka terutama dalam bidang kewangan. Kesusahan rakyat ini sangat parah. Tekanan perasaan, tekanan jiwa, mental illness sudah semakin teruk sehingga ada yang tidak nampak jalan keluar yang lain sehingga mengambil keputusan untuk mem bunuh diri. Inilah kisah duka cita yang berlaku di seluruh dunia sebenarnya. Bukan hanya berlaku di Malaysia, berlaku di negara-negara lain. Tapi yang paling kita sedih ia berlaku di tanah tumpah darah kita. Terbaru ada seorang lelaki upload bendera. Bendera warna putih. Saya tidak tahu sama ada tindakan kibarkan bendera putih ini betul atau tidak. Saya hanya lakukan demi anak dan isteri yang hamil enam bulan kerana kami terputus bekalan makanan. Sewa kereta, sewa rumah, tertunggak tak payah. Susu pampers anak nak kena beli. Tapi Alhamdulillah, rakyat kita ni sangat-sangat prihatin keluarga ini dibantu sehingga mencukupi keperluannya berbulan-bulan. Tapi pelik bin Ajai. Mai datang pula ada orang yang berlabelkan politik dan orang-orang agama yang masih lagi tak boleh faham, tak boleh cakna isu ni. Menutup jiwa daripada melihat keadaan masyarakat dengan mata dan juga hati. Ustaz ni Abduh tulis dalam Facebook dia ada kata, angkat tangan berdoa kepadanya. Itulah bendera kekuatan dan optimis dalam ujian kehidupan. Jangan angkat kekalahan menghadapi ujian dengan mengajar rakyat mengangkat bendera putih. Ustaz, tak pernah ke Ustaz YB mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut laisal mu'minul ladzi yashba'u wa jaruhu ja'i'un ila janbihi bukan menjadi seorang mukmin jika dia kenyang sedangkan jiran di sebelah dia lapang. Hadis ini hadis sahih. Riwayat Imam Al-Hakim di dalam al Mustadrak. Bendera putih yang ustaz hiraukan. Bendera itu yang ustaz sebut sebagai bendera kekalahan. Tidakkah ustaz pernah mendengar bahawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah keluar ke jalan bagi meminta pertolongan disebabkan kelaparan? Ya Abu Hurairah memang tidak mengangkat bendera putih. Tetapi cukup dia keluar ke jalan untuk memberitahu kelaparannya sehingga orang dapat melihat dirinya jika nak dibandingkan daripada sudut qiyas ini adalah qiyasul aula ini adalah perkara yang lebih berat lagi jika dengan meletakkan bendera putih di depan rumah lalu kita sebagai jiran mengetahui kesusahan jiran kita yang lain apa masalah dia apatah lagi pada hari ini dalam waktu setiap orang sibuk dengan diri sendiri apa yang berlaku kepada jiran di sebelah rumah dia pun dia tak tahu. Baguslah apabila ada orang maklumkan bahawa mereka sedang ada masalah. Sedang memerlukan. Kita dapat tahu dengan lebih cepat apabila nampak bendera putih di rumahnya. Kita dapat segera membantu dia. Sebahagian ustaz-ustaz mengatakan, oh ini ajakan yang tak bagus. Ini adalah ajakan untuk meminta-minta. Ajakan untuk membuka aib diri sendiri. Bang! Kita tak akan kata orang miskin yang pergi ke pusat zakat itu meminta-minta. Kita tak akan mengatakan orang yang mohon untuk dimudahkan urusan air sinarnya air, air apa lagi lah sebagai meminta-minta. Demikian jugalah dalam keadaan semua orang susah sekarang ini. Sepatutnya kita faham bahawa isunya bukan Kan isu meminta-minta. Isunya adalah tanggungjawab persaudaraan dan kerakyatan yang dikongsi bersama. Isunya adalah untuk menjaga nyawa daripada dibuang sia-sia. Saya suka komentar Ustaz Fahrul Muhammad Joy. Ustaz Fahrul sebut dia kata, berdoa antara kita dengan Allah. Bendera putih adalah antara kita sesama manusia. Ada kalanya Allah menjawab doa hamba melalui hamba-hambanya yang lain. Jadi kibarkanlah bendera putih untuk menggamit datangnya bantuan Allah melalui pertolongannya. Hamba-nya tentang hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hadis Qabisah bin Mukhari. Nabi sebut, Nabi kata, Ya Qabisah, innal mas'alata la tahillu illa li ahadis salas. Wahai Qabisah, sesungguhnya meminta-minta itu tidaklah dihalalkan kecuali bagi tiga orang. Seseorang yang berada dalam tiga kategori. Yang pertama, Rajulun tahammala hamalatan fahadat lahul mas'alah hatta yusibaha summa yumsiku. Yang pertama, orang yang menanggung hutang. Maka dia boleh meminta-minta sehingga hutang dia selesai. Kemudian dan dia menahan daripada meminta-minta itu lagi. Yang kedua Warajulun asabat hu haihatun ihtahat malahu fahallat lahu almasalatu hatta yusiba qawaman min aishin أو qala sidadan min aishin yang kedua orang yang ditimpa musibah sehingga harta benda dia musnah dia boleh meminta-minta sehingga dia memperolehi sumber kehidupan yang selayaknya atau cukup untuk kehidupan asas yang ketiga warajulun asabat hu faqatun hatta yaquma salasatun min zawil hijab min qaumihi laqad asabat fulanan faqatun fahallat lahul mas'alatu hatta yusiba qiwaman min 'aishin aw qala sidadan min 'aish yang ketiga orang yang ditimpa kemiskinan lalu dipersaksikan atau diketahui oleh tiga orang yang dipercayai bahawa dia ni memang miskin orang itu boleh meminta-minta sampai dia memperolehi sumber kehidupan yang selayaknya atau cukup untuk kehidupan asasnya fama siwa hunna minal mas'alati ya qabisah tan yakuluha sahibuha suh selain daripada itu wahai qabisah haram baginya untuk meminta-minta dan haram pula baginya memakan hasil meminta-minta itu hadis ini hadis sahih riwayat muslim daripada hadis ini bahagian mana lagi yang belum dipenuhi Bahagian pertama iaitu bahagian hutang. Tidakkah YB sedar bahawa hutang-hutang rakyat Malaysia iaitu anggota besar keluarga kita ini sudah semakin banyak dan bertimbun? Hutang kereta, hutang rumah, hutang anak-anak, hutang pendidikan, macam-macam jenis hutang sehingga ada yang membunuh diri kerana terganggu dengan hutang-hutang ini. Jadi macam mana kita boleh kata mereka tidak boleh lagi meminta-minta dalam keadaan ini? Bahagian yang kedua, kemusnahan harta benda. Tidakkah YB sedar bahawa ramai rakyat Malaysia sudah Hilang kerja Dipotong gajinya Bahkan dinafikan pelbagai hak dalam kerjaya Bukankah ini juga termasuk dalam kemusnahan harta benda Mereka ada anak bini nak bagi makan Bukan sekadar goyang kaki dan makan elang setiap bulan bahagian yang ketiga ditimpa kemiskinan dan diketahui oleh tiga orang yang siqah tidakkah wabi tidakkah orang-orang agama ini tahu bahawa yang menjadi miskin sekarang ni dah tak perlu dah tiga orang sebagai saksi ribuan orang boleh menjadi saksi kemiskinan yang semakin melampau dalam negara kita ini tidakkah kita mahu untuk melihat tak mahu sikit ke buka mata kita ni buka hati kita ni tak maukah kita untuk sedar tentang apa yang berlaku. Sebab mereka kerja buat bisnes kecil-kecilan. Lah. Menggunakan sedikit wang dan sedikit kemahiran. Tetapi sedihnya mereka ni bukan orang niaga. Mereka tak tahu apa itu marketing, apa itu branding, apa itu menjual, nak jual macam mana, tempat mana nak jual. Orang jual kat Shopee, dia jual kat Shopee. Orang jual kat Lazada, dia jual kat Lazada. Orang jual kat tepi jalan, dia pun buka meja tepi jalan. Orang untung, dia habuk, tak ada. Tak sedih kita tengok orang-orang susah ni berusaha sungguh-sungguh. Awak hanya melihat dia mengibarkan bendera putih di rumah ni. Tetapi anda tidak melihat bagaimana perjuangannya sebelum mengibarkan bendera putih itu. Bagaimana kesusahan hidup yang dia hadapi. Pelbagai perkara yang telah dilakukan untuk menjalani hidupnya. Adakah anda dapat sesuatu daripada video hari ini? Jika anda rasa video ini bermanfaat, Tekan butang share semoga orang lain juga dapat manfaat yang sama terima kasih banyak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh